Enggak. Ya, masalah becak. Jadi masalah haji becak aron becak baru. Jadi watan bak cat bak bukit. Jadi pakan dapat soy kau put. Panai tem Honda. Yang ke ilong mono tenyan borokon ke hantam kumat tu kiam thêm. Honda nya ilong hana dari zaman. Ya. Honda hana. HP hana itu. Hantam ku pakai dari ubud sampai nahat. Hantam dah kalau. Hana ku nging menan dah gai kan. Warna kumat. Jadi kan kana ke jok terkah le urang yang kelong Honda ta apa? Becak. Honda becak yang moh yang ke terkah kelong ta apa yang tuk mencari rezeki bau kan. Betul. Jadi ka jok urang apa? Kan ka ku bau dua bomu tiga ku pedua. Sambilan ku merenau. Jadi ka ku po dari yang ku duk mai ku deh. Ku mai gotha, ten ku mai gotha jalan tari. Jalan tepat. Jadi pahai ke menumpuk manyang lah kenyo. Bukit. Manyang agak manyang baju. Jadi ku fikir nak tegai Ya. Jadi ku boh juga bay tuleh nan. Pernah dulu mampu pernah boh. Lebih nak kadang tuleh puat kadang go ji deh dah na bay dia. Kadang nam mong dah nak ti kadai dia na ti mana ada puang ku tu. Ku bay tuleh ku boh mandu. Pokoknya yang naik nan yang ดือนkalam pernah. Puat. Kan kadang na lom ke deh na tak. Bak tutup lalu ki ya. Tu ji kan ni no cerumen ji ke ono ta gai. Oh speedometer. Ya, kau enan tak kai kan ubay yang jenyan dia. Kedai engkau pada orang nalam kedai. Dalam sago kedai tu. Adi kubo ju yang dia nya mama dung kubo. Uga ada. Kai. Hanai Uga ju hanai Uji onda nya hanai ka. Nyo barang dah pediang. Hanai lihat. Dong kamu he de ka lepa ka cu ka tiang. Ku tu hana da jam. Lepa ke menan mu paran. Jadi tu kedai tu biar tu. Kategai tangan ngonda. Amban. Iwo tu urang itu tengah bacanya ngonda. Hai, pu Honda baru. Itu malu. Hai, Honda tapi baca apa? Pujiat teman kadang pandai gak payah hai igo tak le Honda tak muda mandang buah baji kan. Amban. Hai buku nikah pada igo Honda ka. Iku kuda yang ilong baji. Pada ini Honda igo Honda ji. Ku je jam dai aku dari dia kana. Ilong hana igo om tini opi kun. Ibai ji. Ada Honda ji hana mai gom tini opi ba ka ji jam dai aku baji. Home iku ji. Ambat. Hana igom tini opi ba berarti ku ilong Honda ka Honda tu ha. Kai mendawa. Honda ka Honda long. Ibu ka baru ji. Baru Honda ji. Baru Honda ji. Tapi Honda ji hana igo. Hana igo kep ilong ku kira Honda tu ha. Sebab hana igo. Kamu ngai. Honda ji ko baru. Tapi igo hana. Berarti Honda tu ha. Honda tu ha aku kuda long ko Honda ji. Sebab hana igo. Honda kamu ngai. Honda hana igo. Ke menyana igo kan macam muda. Ya betul. Ikun dulu dah hai. Kami dawa ka dia noi pegah. Honda long nak repun na ni mati. Hangku tubung. Honda Meti. Mati pegah. Hana tu ngero Honda Meti. Hanya juk macam hangku tuang nang. Pujut. Kepuat dia tamai tati ni kagak ada. Sama je lagi hana juk. Yang kenyan. Kan maksudnya Metiknya memudi. Iba ni li pegah dawa-dawa dia kayak ni. Metiknya Honda hana pakai ego memang ni. Mak je ciplung. Iplungan tu met. Ingat kira. Nya Dia pakai ego kan. Aba-aba pegahanan Honda Meti. Oleh tamai tati adi nan. Kata Honda. Kata hana tu ngero. Atau ya aku lihat mai tanya iti tu. Kenyan kata aku tu make lah kenyan yang aku tuang Honda yang jok lagi jan. Berarti nya menyenati kedai na orang bi sponsor kerana Sabah Honda Matic na tuang. Han. Puci ana tuang. Yang ke aku fikir lah kenyan. Kan lagi yang makna ji. Iban je jinau kadang Honda Matic-nya Honda baru. Tapi ji menyeplung hana pakai ego, memang hana ego hana yan, tapi ji. Hai ti dah nyau. Ya han je ben ti kai ti dah nyau ko de. Han kan Matic. Beda je. Matic kan Matic beda je. Ya. Tu ilmu aku fikir ben tu li mai dah nyau gak thari ke kuat bi buan tempak. Nampu ai dia mau tak ke. Betul. Aku tuang dah ibi macam aku tuang ke bro nyan. Tapi nyo kan tuang kan. Kami kan pegah lagi nyau thang. Je kan. Mungkin ana orang bin tu hana tak orang rezeki kan nyaman. Jadi pakan mana pasoi gopet. Kan namanya ba tak bukit harus tepat so ego 1 ego 2. Punya ego apa pasti hai anak aku depu. Aku pakai long nak tegai karena ego le. Ego le kan
di kanan je kan kata ga. Nampak ni yang tayang kau go back tiba. Lain tu. Kai igo kai bo hori kenoi tanyo handa bo ode dai manyang ke kata ba. Kata ba Kata ba ke tayang ko back tiba go. Betul sih. Kenyang ke kerja ke buka. Nyahana tabuh laju kamu bagi rigo. Mana ba. Kenyang ke ba. Betul mikirnya ke kerja. Betul. Long biru betul mikir. Yang ke banjara je no baik dia lah kenyang kurabah kan.